bawa apa tu? Wish, apa ni makan tumpah? Sekejap, ambil sapu. Oi, mana dong pakai penyapu lantai atas meja? Habis nak sapu rabuk tu lah. Pakai benda ni lah. Aduh. Mini tabletop cleaner ni. Aduh. Oh, vacuum eh? Ya, canggih kot. 20-20 dah. Kecil eh? Nama pun mini tabletop vacuum cleaner. Okey, so aku boleh makan lah. Makan boleh. Tapi lepas ni kena beli benda ni. Okey, kat mana? Kat mana aku nak beli? Dapatkan mini tabletop vacuum cleaner ini di JAD Lifestyle.